بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. اوكي I'm not sure how to break it. Ya okay, share lah. Dia kata lagu mana, tapi petikai ni daripada hadis lah, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tazawwaju fa inna khayra hadhihi ummah aktsaruha nisaun. Jadi nikahlah, nikahlah dia nak ayatnya, nikah banyaklah, menikahlah. Kerana sebab kebaikan bagi umat ni ada banyak isteri. Mesti kalau apa buat style lagu ni, mesti mesti ada orang komen, terutama perempuan ya, ke banyak isteri yang nak sorang ya. Assalamualaikum.